Perak menerima kunjungan Sarawak di Ipoh dengan hasrat mengekalkan tempat mereka di tangga tiga teratas Liga. Skuad Selangor mengasah kubu lawan dari sepak mula dan berjaya memecah kebuntuan seawal minit ke-7 apabila rembatan Mikal Kubala mencecah gawang Sarawak. Beberapa minit kemudian, Fazrul Hazli Kadri nyaris menggandakan kedudukan tetapi percubaannya terkena tiang. Pada minit ke-27, Fahrul Razi Kamarudin berjaya mendapatkan gol kedua buat skuad kendalian Norizan Bakar dengan satu tempen kemas di depan gawang pelawat. Penyerang Kroasia, Vendre Muratovic berjaya mendapatkan sepakan penalti pada minit ke-33 apabila beliau dikasari Nur Hazrul Mustafa di kawasan Bahari Perak. Muratovic menggalas tanggungjawab untuk menyudahkan penalti tersebut dengan sempurna. Bersambung babak kedua, Perak terus mengasah tetapi jentera serangan mereka yang diketuai Akmar Riza Rakli mempersia-siakan peluang-peluang yang dicipta. Namun, keputusan 2-1 kekal sehingga whistle penamat dibunyikan memastikan Perak menerajui tahta Liga dengan 15 mata. Not really in the game, but cannot blame him also because there was no supply also. We didn't really penetrate into the box. We hardly created anything in the second half, so you cannot judge him on that. But he scored. He created the penalty. He scored the penalty. So for that point of view, it's okay for him.